Nama saya Bibi. Hari ini saya akan sediakan satu resepi yang sangat simple dan ringkas untuk dibuat, iaitu USA Chicken Wings. So, mari kita saksikan apa bahan-bahan dia. Okay, pertama sekali, ada potong chicken wings kat sini. Potong dua. Di sini ada 6 chicken wing. Saya akan letakkan garam. Garam, pandai-pandailah agak-agak. Dan letakkan black pepper. Depends kalau you orang nak black pepper tu banyak, kalau you orang nak sikit, letak sikit, kalau nak banyak, letak banyak. So, saya akan gaulkan benda ni. Chicken wings ni. So, guys, ada orang dia suka pakai cuma bahan-bahan ni saja, tetapi kat sini I nak pakai serbuk kari. I akan letakkan sedikit serbuk kari kat sini sebab I nak dia rasa pedas sikit. I gaul dia sampai dia seperti. Guys, ada orang yang dia perap ayam ni selama 5 atau 10 minit. Tu bergantung juga, tetapi kalau you orang nak dia punya rempah ratus kat dalam masuk dalam ayam ni, you orang boleh perap ataupun you boleh simpan dalam peti selama setengah atau 1 jam sebelum you orang nak goreng. Tapi kat sini tak apa, saya akan terus masuk dalam kuali ni dan kita akan saksikan macam mana the next step untuk buat yes. Okay, saya akan goreng ayam ni dalam minyak yang dah panas. Lebih kurang dia akan dalam 5 ke 6 minit ayam ni akan masak. Ambil tak semua. Okay guys, kita akan tunggu ayam ni sampai masak. Lepas tu kita akan tengok the next step. Okay guys, ayam ni dah masak. Dah jadi kuning-kuning. So kalau jadi macam ni, dia dah termasuk atas pangkat. Wangi kari tu ada. Dan wangi black pepper tu pun ada kat ayam ni. Teruskan dia. Next step yang kita perlu buat, saya ada butter kat sini, saya ada dan saya ada lemon dan saya perlukan black pepper dan sedikit garam. Butter ni saya akan potong. Lebih kurang sikit je, bukan macam ni. Saya akan ambil sikit. Dan akan masukkan butter ni dalam satu bekas macam ni. You orang boleh ambil tupperware ataupun bekas-bekas plastik sebab saya akan masukkan semua bahan-bahan ni ke dalam sini. Saya akan potong butter ni. Dia akan masuk dalam. Sikit saja. Selepas itu, saya akan masukkan sedikit lemon. Perahan lemon. Nak rasa ayam tu lagi sedap dengan ada bau lemon kat dalam bekas ni sekali. Masukkan sedikit black pepper. Dan hot sauce. Atau you orang nak guna Tabasco pun boleh. Tapi saya gunakan hot sauce sikit. Tunjuk sikit hot sauce. Ini hot sauce. Dan last kali saya akan masukkan chili sauce. Hi guys, resepi ni senang saja. Pulang dengan you orang, you nak masuk berapa banyak sekalipun. Chili sauce, hot sauce, butter, pepper, black pepper, garam, or lemon. Pulang pada you orang. Sebab kat sini memang saya tak ada sukatan. Tapi saya sangat suka lemon. So, saya perah lagi elemen banyak.
Lepas ni, bila dah jadi bahan-bahan macam gini, saya akan gaulkan bahan-bahan ni semua macam ni. Tak apa, butter tu pun tak akan cair. Tak apa. Okay guys, saya akan masukkan ayam ni dalam campuran yang tadi kita dah buat tu. So, saya masukkan bila ayam ni tengah panas lagi. Sebab apa? Sebab saya nak butter tu cair bila ayam tu masih panas lagi. Itu tujuan saya nak masukkan. Saya tak nak tunggu ayam tu panas. Ayam tu sejuk, sorry. So, step dia ada macam ni. Ada tutup. Saya akan goncangkan ayam ni. Bila kita dah goncang kat dalam tu, so ini dia hasil dia. Akan tuang kat dalam pad ni. Macam ni. Nyam nyam. So. Hi guys. Dah. Okay guys. USA chicken wings dah masak. Dalam masa 10 hingga 15 minit saja makanan ni dah siap. You orang semua boleh makan. Simple, enak dan sangat-sangat-sangat senang dimasak. Maria rasa? Sedap. Sebab dia ada rasa lemon, ada rasa butter, ada hot sauce dan chili sauce yang dalam ayam ni. Okay guys, sama mencuba.